Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali ke channel Abang. Abang ucapkan terima kasihlah sebab menonton video Abang di bulan puasa ni kan. Kita pun dah nak raya tak lama lagi. Jadi, Abang akan ceritakan hari ni satu kisah yang agak menarik, iaitu kisah beberapa kes peperangan yang punca daripada kes peperangan tu adalah disebabkan alasan-alasan bodoh. Jadi, kalau korang nak tahu, tonton video Abang dari mula sampai habis, Abang akan ceritakan. Pada zaman dulu, iaitu lebih kurang tahun 1821, sebenarnya negara Meksiko ni di bawah pemerintahan ataupun kekuasaan kerajaan Sepanyol. Jadi, sewaktu dia nak dapatkan kemerdekaan daripada kerajaan Sepanyol, dia bergabung antara grup pemberontak dan juga grup pemerintah yang memerintah kerajaan waktu itulah. Sama-sama bergabung, bersatu padu, membentuk satu pasukan yang besar dan menuntut kemerdekaan daripada Sepanyol. Jadi di awal-awal diorang dapat kemerdekaan daripada Sepanyol ni, keadaan dalam negara Mexico sebenarnya taklah berapa stabil. Berlaku pemberontakan ataupun peperangan kecil-kecilan antara grup-grup pemberontak dan juga grup-grup pemerintah yang memerintah kerajaan pada waktu tu. Dan sewaktu peperangan-peperangan kecil ni berlaku, berlakulah satu kerosakan di salah sebuah kedai kuih ataupun kedai kek milik seorang lelaki Perancis. Jadi bila lelaki Perancis tu tengok kedai dia pun dah rosak akibat daripada peperangan antara pemberontak dan juga kerajaan tempatan pada waktu tu, dia pun mengadu kepada pihak kerajaan tempatan. Dia cakaplah kedai dia dah rosak, dia minta ganti rugi. Tapi disebabkan kerosakan tu, itu kedai kecil je kan, bukan kedai besar. Jadi kerajaan tempatan pun buat tak tahulah dengan aduan si lelaki Perancis tadi. Disebabkan aduan dia diabaikan oleh pemerintah Mexico pada waktu tu, si lelaki Perancis ni rasa tak puas hati tau. Dia pun tulislah surat mengadukan hal ni kepada Maharaja Perancis. Jadi bila Maharaja Perancis tahu tentang cerita ni, dia pun tulislah surat arahan kepada kerajaan Mexico supaya membayar ganti rugi kepada si lelaki Perancis ni. Pada awalnya, kerajaan Mexico tak nak ikut pun apa yang disarankan oleh kerajaan Perancis, iaitu nak membayar ganti rugi kepada si lelaki Perancis tadi. Bila Maharaja Perancis tengok kerajaan Mexico tak nak ikut apa cakap dia, dia buat satu tindakan yang kejam, iaitu dia tutup semua pelabuhan-pelabuhan yang ada dekat Teluk Mexico. Dan kes ni berlaku pada tahun 1838. Kerajaan Amerika pun menaguk di air keruh, iaitu dia tulis surat kepada kerajaan Perancis kalau-kalau kerajaan Perancis perlukan bantuan kerajaan Amerika Syarikat untuk memerangi kerajaan Mexico, sebab pada waktu tu hubungan kerajaan Mexico dengan kerajaan Amerika Syarikat tak berapa baik. Walaupun kerajaan Perancis tutup pelabuhan-pelabuhan yang ada dekat Teluk Mexico, tapi penutupan ni boleh dikatakan tak begitu berkesan lah. Pelabuhan-pelabuhan ni kebanyakannya beroperasi macam biasa. Jadi bila kerajaan Perancis tengok kerajaan Mexico macam tak ada apa-apa kesan disebabkan oleh penutupan pelabuhan ni, dia pun buat tindakan baru. Tutup pelabuhan tak jadi, dia pergi bom negara Mexico. Bila negara dia kena perang, kau ingat Mexico ni nak diam diri? Tak, dia tak akan diam diri. Dia pun rekrut semua rakyat dia buat satu tindakan menentang semua rakyat Perancis dan kerajaan Perancis. Dan perang tu berlanjutan beberapa bulan, iaitu perang antara Mexico dengan juga Perancis inilah. Dan perang ni akhirnya dimenangi oleh Perancis dan kerajaan Mexico bertindak untuk membayar ganti rugi kepada tuan punya kedai kek tadi. Jadi alasan yang paling bodoh perang antara Mexico dengan Perancis adalah disebabkan oleh ganti rugi sebuah kedai kek. Ada satu perang, punca perang ni adalah daripada babi. Dekat utara Amerika Syarikat ada satu pulau namanya Pulau San Juan, dan pulau ni ditempati atau ditinggal oleh orang-orang Inggeris dan juga orang-orang Amerika Syarikat. Diorang hidup rukun je dekat pulau tu. Tapi semuanya berubah pada 1859 bila ada seekor babi. Babi ni tuan punyanya adalah orang Inggeris, dan babi tu telah merentas masuk ke kawasan kebun orang Amerika Syarikat. Dah bila dia rentas masuk dalam kebun, dia makanlah semua tanaman yang ada dekat kawasan tu, iaitu milik orang Amerika Syarikat. Bila orang Amerika Syarikat tahu yang tanamannya dah dimakan oleh babi orang Inggeris, dia pun marahlah. Punyalah marah dia dengan babi tu, dia ambil senapang, dia tembak babi tu sampai mati.
Bila tuan punya babi, iaitu orang Inggeris, tengok babi dia dah kena tembak dengan petani Amerika Syarikat, dia tak puas hati, dia pergi jumpa dengan petani Amerika Syarikat tu minta ganti rugi. Tapi pada awalnya si petani Amerika Syarikat tu nak bayar ganti rugi sebanyak $10, dan si tuan punya babi ni, orang Inggeris ni, tak terima langsung $10 tu, dan dia ajukan, dia laporkan hal ni kepada pihak pemerintah Inggeris. Akibat daripada aduan yang dibuat oleh tuan punya babi orang Inggeris tadi, si petani Amerika Syarikat disumbat dalam penjara. Si petani Amerika Syarikat tak puas hati, dia ni kena penjara. Dia tulis surat pada kerajaan Amerika Syarikat, dia minta bantuan kerajaan Amerika Syarikat seperti dia ni terinaya. Jadi bila kerajaan Amerika Syarikat baca surat tu, dia orang hantar 3 kapal perang ke Pulau San Juan untuk menyelamatkan petani Amerika Syarikat tadi. Peperangan antara Amerika Syarikat dengan Inggeris disebabkan babi ni berlanjutan selama 1 bulan. Korang bayangkanlah, babi punya pasal dia orang bergaduh. Dan akhirnya terjadilah perang besar disebabkan babi ni di antara Inggeris dan juga Amerika Syarikat, dan berlarutan sehingga berbulan lamanya. Bodoh kan disebabkan babi bergaduh. Ada lagi satu peperangan disebabkan oleh kerusi diorang boleh bergaduh, boleh berperang. Pada kurun ke-15, dekat Ghana, ada satu kerajaan kecil tau. Nama kerajaan ni Kerajaan Ashanti. Dan kerajaan ni diperintah oleh seorang raja, namanya Raja Ashanti. Tentera Inggeris pada waktu tu cuba menguasai wilayah Ghana, semua wilayah Ghana termasuk Kerajaan Ashanti. Dan dia nak letakkan Raja Ashanti tu di bawah pemerintahan Inggeris. Dekat negara Ashanti ada satu kerusi, kerusi panjang lebih kurang 60 cm, panjang jugalah kerusi tu. Dan kerusi tu dianggap suci, dikatakan dekat kerusi tu ada roh-roh Raja Ashanti yang turun-temurun lah. Dikatakan kerusi tu sebenarnya bukan daripada bumi, kerusi tu dikatakan berasal daripada syurga, diturunkan di hadapan Raja pertama Ashanti untuk raja itu menaiki tahta. Ditambah lagi, kursi tu bukan kursi biasa tau, dibuat daripada emas tulen. Disebabkan itu, kerusi ni bukan semua orang boleh duduk tau, hanya Raja Ashanti saja yang boleh duduk atas kerusi ni. Pada suatu hari, Gubernur Inggeris berkeras datang dan duduk atas kerusi tu. Dia cakap, sekarang ni kerajaan Ashanti ada dekat bawah dia, bawah kerajaan Inggeris. Jadi, dia ada hak untuk duduk atas kerusi emas yang dianggap suci oleh kerajaan dan juga orang-orang Ashanti. Bila orang Ashanti tengok kerusi yang dianggap suci itu diduduki oleh orang lain selain daripada Raja Ashanti, diorang mestilah marah. Diorang anggap kerajaan Inggeris ni telah mencabuli budaya dan juga keagamaan kerajaan Ashanti yang diamalkan sejak turun-temurun. Disebabkan kerusi inilah berlaku peperangan antara kerajaan Ashanti dan juga kerajaan Inggeris. Lebih kurang 2,000 orang rakyat Ashanti mati macam tu je, dan 1,000 orang askar kerajaan Inggeris pun mati pada waktu peperangan ni. Peperangan ni berlanjutan selama 6 bulan dan tamat apabila kerajaan Inggeris berjaya menangkap Ratu Raja Ashanti. Pelik kan disebabkan kerusi yang dianggap suci melibatkan peperangan dan mengakibatkan nyawa orang terkorban lebih daripada 3,000 orang. Tapi itulah yang dikatakan budaya menyebabkan peperangan. Honduras dan juga negara El Salvador adalah berjiran macam kita dengan Indonesia lah. Jadi orang-orang El Salvador banyak datang ke Honduras untuk mencari kerja. Begitu juga dengan orang El Salvador banyak datang ke Honduras untuk mencari kerja. Pada Piala Dunia tahun 1970, inilah mula titiknya negara Honduras bergaduh dengan El Salvador. Dalam perlawanan bola sepak di antara dua negara ni, akhirnya negara El Salvador berjaya mengalahkan Honduras sebanyak 3-0. Tapi Honduras tak boleh terima kekalahan bola sepak dengan negara El Salvador. Dan terjadilah peperangan di dalam negara Honduras, di mana penduduk-penduduk Honduras bila dia tengok kerajaan dia ataupun bola sepak dia kalah, dia pergi pukul semua penduduk-penduduk El Salvador yang ada dekat negara Honduras. Dihalaunya keluar daripada rumah, dibunuhnya pula. Disebabkan pergaduhan ni, jadi Piala Dunia dilakukan sekali lagi.
perlawanan antara El Salvador dan juga Honduras. Tapi walaupun perlawanan dilakukan kali kedua, tetap juga El Salvador menang 3-2 dengan Honduras. Dan El Salvador terpilih untuk masuk ke peringkat seterusnya dalam Piala Dunia 1970. Tapi kerajaan Honduras memang tak puas hati dengan kerajaan El Salvador. Walaupun dia dah kalah secara dua kali perlawanan kan, kalah dengan kerajaan El Salvador, tetap juga dia cari masalah. Dia cakap kerajaan El Salvador yang salah, sebab kerajaan El Salvador lah yang menyebabkan penduduk dia tercedera. Jadi pergaduhan berlanjutan selama 4 hari. Ini bukan pergaduhan lagi dan macam peperangan. Akibat peperangan ni, 300,000 orang rakyat El Salvador yang tinggal dekat Honduras hilang tempat tinggal, dan berlaku kematian juga, tapi tidak dinyatakan berapa jumlah sebenar kematian rakyat El Salvador dan juga Honduras. Tapi hasil daripada peperangan ni, akhirnya El Salvador telah tarik diri daripada perlawanan bola sepak Piala Dunia tahun 1970. Terima kasih sebab dah menonton video abang daripada mula sampai habis tentang beberapa peperangan yang berpunca daripada alasan-alasan yang pelik. Jadi abang harap ini menjadi pengetahuan tambahan untuk kita semua. Hingga berjumpa lagi dalam posting abang yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.